Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. So saya ada beli kamera baru. Tengok ni, cantik. Nama dia Regular Action Cam. So kita nak unboxing sekarang. Wow. Tengok ni. So kita nak buka. Tak sabar. Ni, tengok ni. So kita nak buka dia punya kamera ni. Nak buka dia punya kamera ni. Wow. Tengok ni guys. Cantiknya. Yang ni pun kita boleh peel sini. Tapi saya tak nak lagi. Woi guys. Cantiknya. Lepas tu yang ni. Saya rasa yang ni tempat pegang. Ya, yang ni tempat pegang. What? Cantiknya. Yang dia boleh record. Tak sabarlah nak record ni dekat dalam YouTube channel. Boleh pillow. Mesti cantik bila pillow. This reminds me at macam apa ni, macam iPhone. Okay guys, yang ni video untuk hari ni. Bye bye.